Kita buat apa ke? Nanti nungsi apa bangun apa kita mak? Tunggu yang kalau tu rezeki jodoh kora. Kita mak, tahu yang tapi bangun macam. Madu di bawah tiada ini. Hai jadi bawa si, tadi biru mana tera? Yang, hujung hujung jodoh yang. Tapi kan tak, kau ingin apa misi? Aiyah, bapa, tunggu kalau tu rezeki jodoh ibu ni. Nupano ye hakzang da power iba ka power ibu da, adu ka mana na ayi hakzang da nupi aku ye hakzang da su power, adu bu control ngam da bano di, shot is shot. Tahu siapa? Kau nur zara ni. Kau jauh nara gen henu yang ni boh. Ma, kita orang.